阿林。New game. First game tadi tak sempat. Ini second game sudah. Nah, mana sopanmu Sarawak lu? Pa timing pa balik? Bola na si Wanan. Ah. Main kau bereng? Bola na tadi. Ah, main main. Bena jogging. Pa anu na? Training balik ah. Pa balik na anu na icon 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 Pandanjaya sop. Ya sop pertama pertama anu konten YouTube. Ah. Ini mos Sarawak sab. Ah. Sampai dia gitu kau ya be pulang-pulang. Sarawak sab masih online itu. Oke. Main ke burung. Anu bagi anu bagi timing mung bay dahu daya daya Wan. 2-1. Luak netball. Kan dia nak penuh. Dia hok tak kau ruang. Dan bau sokon tim bau kan. Narang. Play. Ah, jaya aja anu lu. Ya cinawa. Ya cinawa. Hello. Lantik. Mana minuman kita, Din? Adin. Mana minuman kita? Ma. Ui. Kan yo. Le. Good blessing. From Dimar. Yang di sawah dah kelap. Leh. Jaya, Bang Jaya. Wah, sudah bangun.
Bangun Jaya. Good kid! Ma! Woo! Hey, Dan! Thank you, Wasku! I love you, Aligato! I love you, Dorot, Dorot, Dorot! Out. Tiga, dua. Woi, si Jaya apa lu? Jaya apa lu? Oh, ndak apa si Jaya lu? Sepi lagi, sob. Sepi lagi. Hai, sepi lagi, Bang. Woi, mau taruh ya kami itu. Tidak. Good blessing from Tibung. 4-3. Nah, apa lu? Nah, buena. Uy. Mantap. Mantap. Buena. Woo! Good placing from Tibung. Habis kiriman. Weh, ini kecil-kecil cili padi. Cili-cili padi itu. Dalam. Tantan. Ni. Tujuh, tiga. Nampaknya Sungai Busi sudah mendahului Allah. Woi, nah. Wah. Tantan, Pak. Kosong baliu dah aja anu. Aduh. Jaya. Jaya. Change code 8-3. Saya sih nggak tahu sih. Tahu sih. Wah. Siapa tuh nggak tahu sih?
Oh, bukan orang. Wah. Keret. Bola. Dalam. Wah. Kok boleh? Okay, good. Oi, 6 poin. 9-3. Out. 10-3. 7 poin. Satu, tiga. Main kau berang. Out nak. Tapi tidak apa. Perlu. Empat, sebelas. Mintalah tidak hujan sini. Woi. 12-4. Nampaknya mainan kebangsaan digunakan. Wah. Kebasan. Wah. Tanah. Last minute. Tujuh, 12. Line ball. Line. Thank you.
8-12. 8-12 Jaya. Out. Kalau touch di sana. Kalau tidak touch out. Ada touch. Cerita tim Sazuan Sarawak menang